Begini baca tuan-tuan. Makcik di belakang ambil rakam. Gini rakam. Oh. Sedap kita dengar baca. Yang tak reti pun gini ngangguk tuan-tuan. Masya Allah. Itu belum masuk lagi tuan-tuan. Qori peringkat mukim. Bunyi itu macam Quran. Tapi tak Quran. Begini masuk dalam telinga. Bak. Sini rokok dan hil aku nak hisab. Bunyi macam Quran. Kalau tak ada rokok dan hil rokok, suria pun jadilah. Dalam wakil Sungai Ramah Johan tu. Padahal bukan ayat Quran. Cilaku yang betul. Allah. Tuan-tuan. Jom kita ajak anak-anak bangsa kita memahami Quran. Al-Fatihah. Al-Baqarah. Ali Imran. Al-Fatihah. Al-Baqarah. Ali Imran. Surah dalam Quran. Surah pertama, surah pembukaan. Al-Fatihah. Tuan-tuan agak-agak sakit kepala. Tak tahu nak baca apa. Baca Fatihah 7 kali. Sapu kepala, selesai. Masalah. Anak-anak kita ketik dek lipan. Menangis nak bawa ke hospital. Sepanjang jalan tu menangis. Aduh, sakit. Ambil surah Al-Fatihah, baca 7 kali. Tui, ludah tempat gigit. Hebatnya surah Al-Fatihah. Anak tuan-tuan malam-malam menangis. Dah tukar nama Al-Ma'albab pun menangis lagi. Ambil bedak sejuk campur dengan air. Tempek kat dia tuan-tuan. Baca surah Al-Fatihah 7 kali. Ada orang telefon balik. Dia kata, Ustaz, saya dah baca dah Ustaz. Menangis lagi kuat Ustaz. Abang baca macam mana? Al-Fatihah, Al-Fatihah, Al-Fatihah. 7 kali dia belasah. Saya kata sampai ketua budak tu menangis abang weh. Orang suruh baca surah, bukannya Al-Fatihah. Al-Baqarah, lembu betina. Hai, tuan-tuan, surah lembu betina. Tak ada nama surah lain ke? Surah lembu. Kenapa bila sebut surah lembu, orang Melayu kata, lembu. Sebab orang Melayu faham, bodoh macam lembu. Itulah mentaliti yang diletak kepada pemikiran orang Melayu ratusan tahun. Bodoh macam lembu. Lembu bodoh. Kalau kita marah orang, lembu. Suami marah isteri. Weh, lembu. Lembu. Isteri menjawab, apa? Ah, elok walaupun. Dah panggil lembu, gatal menjawab. Itulah silapnya tuan-tuan. Binatang mana yang cerdik? Beritahu. Beritahu saya, binatang mana yang boleh baca buku? Lembu bukan bodoh. Orang Melayu yang kata bodoh macam lembu. Allah meletakkan nama sebuah surah di dalam Al-Quran, surah lembu betina. Tetapi berapa ramai orang Melayu yang bela lembu? Orang Melayu lebih suka bela motor. Habis je SPM, mak duit beli motor. Dapat je 10A SPM, ayah janji beli motor, motor. Kerja dia bela motor daripada zaman P. Ramli. Pukul 3 pagi dia bela motor. Pom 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 pom. Bangkit 3 bujang lapuk tu. Kenapa encik? Motor ni bunyinya pom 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 pom. Oh, bunyinya pom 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 pom. Kalau tak bunyi langsung pun boleh, kata Sudin. Dia start-start tuan-tuan, duduk atas bumbung. Kita rajin bela motor, tapi kita tak rajin bela lembu. Hari ni beli motor 7,000. Tahun depan jual balik berapa ribu? 4,000. Tahun lagi sekali? 3,000. Tahun lagi sekali? Besi buruk. Tetapi kalau tuan-tuan bela lembu hari ni, tahun depan tuan-tuan jual berapa ribu? Kita buat korban baru sebulan dua kita buat korban. Lembu korban tuan-tuan 4,800 seekor. Tahun lepas